Kok ada RP ya, Ki? Enggak. Itu namanya ada yang sama tadi. Oh, Geral tuh. Marked a location. Gak kena anjing, shotgun gua 2 kali. Surrounded. Lo kenapa juga, Ki? Apa samping gua tadi? Sini bro, gimana orangnya bro? Help! I'm being surrounded. Gara. Wah, di atas dia tuh. Di lantai 2. Lantai 3 dia. Being surrounded. Di atas dia. Enemies ahead. Got it. Being surrounded. Rata-rata. Itu lo kena dari Thank mana? You. Mark the location. Dim. Ngepush lagi. Maju sini. Masuk sini, Ki. Ki. Op. Habisin dulu. Belum tentu bisa habis. Mark the location. No. Tinggal satu lagi. Gua peluru gua habis. Lo ada peluru vektor enggak? Ini satunya belakang gua nih. Duh. Sarat banget sih. Di sana. Watch out. Awas depan lo. Nice. Bukan temennya dia. Tadi yang di sini di end sama dia. Yang kena ketiga tadi. Mana tadi yang kena ketiga? Wah, anjir, tolong. Oh, di end sama dia semua loh. Astaga, tiga-tiganya loh. Anjing, di batu dia. Watch out. Gak ada darah lagi. Ini nih. Weh,
kelihatan. Happy, happy, happy. Majuin lagi. Nice. Wow! Yang nyampe-nyampe ke dancing. Marked an open door. Di sini sekitar menara tadi. Watch out. Salah tembakan. Enemy spotted. Oh, masih jauh dia. Yuk, majuin lah. Belakang menara sama dia. Cara menterobos yang tidak benar. Tengah nih gini. Masih megah. Orangnya di mana ya? Oh no. Di atas nih. Mark the location. Itu di rumah Ono no yang jauh. Mark the location. Enemy spotted. Ini batu. Enemy spotted.
maju semua dia. Di atas ya? Ada yang naik atas. Bom aja tuh. Got it. Kau lagi ngebom gak? Kau maju nih. Gua lagi ngebom. Naik. Lalu ngenokin diri lo sendiri, cok. Masuk. Loh. Kok langsung mati, Ki? Ini ada stack-nya di mana orang? Gede. Guys. Huh? Guys. Nah. Bo, jangan lupa like, comment, and subscribe.